Ini nang lajak fry. Duca duca. Sama. Woi main hangsa. Ning nani. Yang yang. Bagi kali jam. Kira je. Kamu korang kesayat juga. Korang nak kamera ni dosa. Hello, glass passing. Glass passing. Tu yang kopra. Okey, nice. Hei, lain kau sumber hai mana ni? Tama. Tinggi nak makan yang pare meja kopra. Asal tak kena. Lagi tu mungkin belakang. Kau